ini bukan kali pertama saya berucap dengan PAS eh? Saya banyak kali berucap dengan PAS Sebelum ni di Muafakat Nasional ingat Di Pulau Pinang saya pernah berucap dengan PAS Di mana mereka di Pulau Pinang dua kali Lepas tu di PWTC tak salah saya eh? Dan ini juga bukan pertama kali saya bekerjasama dengan PAS eh? Tadi Encik Nazir kata sama ada saya baca harakah ke tidak Saya baca eh? Saya di pejabat Perdana Menteri tahun 2013 11 tahun lepas sampai 2018 dan masa saya masuk pejabat Perdana Menteri tahun 2013 masa itu Perdana Menteri Datuk Najib so setiap hari saya punya pegawai dia akan bagi saya copy of surat kabar dan ada news release time jualah di age lah macam-macam lah berita harian. So satu, minggu pertama saya masuk saya tanya harakah mana. <laughs> so saya rasa dekat pejabat Perdana Menteri ketika itu saya yang pertama kalilah suruh harakah masuk <laughs> masa itu tahun 2013. Kalau <tik> ha, kalau tak percaya boleh tanya pegawai saya eh tuan. -tuan. Dan uh, masa 2014 saya dah bekerjasama dengan PAS. Masa itu belum lagi ada gerakan muafakat nasional ke apa. Satu hari saya jumpa Datuk Najib Ini saya dah cerita eh? dulu eh? Uh, Saya kata pada Datuk Najib Kalau kita nak buat penyatuan nasional Kita kena satukan Golongan yang majoriti dulu eh? Di mana-mana negara pun tak masuk akal Kalau kita nak menyatukan negara Kita satukan yang kecil-kecil Tak masuk akal Kita kena satu yang besar So dua parti yang besar pada ketika itu Ialah UMNO dan PAS So saya kata awal-awal kita kena Pergi reach pada orang PAS Masa tu 2014 Kita baru menang pilihan raya masa itu Datuk Najib kata ok Dan 2014 Kalau tuan-tuan ingat Ada banjir besar di Kelantan Ingat? So dekat situ ada opportunity Di arahnya saya pergi Untuk buat operasi di banjir besar di situ Dan pada ketika itu Kita bekerjasama dengan unit amal PAS 2014 10 tahun lepas tuan-tuan untuk membina banyak rumah-rumah mangsa-mangsa banjir. So unit amal PAS masa itu di Tengganu. Eh? Ha, tentu boleh tanya unit amal PAS di Tengganu. Mereka ada banyak bekerjasama dengan saya lah pada ketika itu. Minggu pertama saya datang situ, dia pakai baju warna ni lah. Unit amal. So lepas itu saya kata, saya ada dekat situ. Kalau saya masuk situ, UMNO pun tengok. So boleh tak kita tukar baju lain? <laughs> Sebab saya ada nanti takut sensitif masa itu kita belum lagi eh. Dan lepas itu kita buatkan t-shirt lah masa itu dan kita tubuhkan NGO. NGO masa itu Sukarelawan Malaysia. Saya jadi pengerusi, timbalan saya orang Pas. <laughs> so itulah kerjasama saya masa itu sejak daripada tahun 2014. Lepas tu berterusan sampai muafakat nasional. Apabila muafakat nasional masa ketika itu dan masa kita kalah masa PRU 14 tuan-tuan eh tahun 2018 saya telah tulis buku. Buku saya bertajuk Hala Tujuh Orang Melayu dan Abno pasca 9 Mei tahun 2018. Dan dalam buku saya saya cakap dua perkara. Nombor satu adalah sama yang saya cakap tadi Kita kena satukan balik orang-orang Melayu Islam So ke arah muafakat nasional Yang kedua saya sebut pasal akta pendanaan politik eh? Masa itu eh? Dan later on saya sebut pasal akta lompat parti Sekarang akta lompat parti menjadi kenyataan Tapi akta pendanaan politik masih belum menjadi kenyataan Sebab saya cakap punca rasuah dekat Malaysia ni adalah Kebanyakannya dari pendanaan politik Saya kata eh? so sebab itu tapi sampai sekarang kita lagi dalam satu majlis dengan Teresa Kok. Beberapa tahun lepas selepas PH menjadi kerajaan saya tanya dia. Saya kata apa jadi dengan atar pendanaan politik ini? Yang sekarang ini kita nak, nak bincang pasal tata kelola, tata kelaut ni tuan-tuan eh. So dia kata dia bincang-bincang bincang lepas tu it fizzles out. Fizzles out tak jadi apa dia kata. So saya nak tanya sekali lagi kepada PH jangan jadi kerajaan sekarang apa jadi kepada janji-janji mereka untuk atau pendanaan politik itu tersebut tuan-tuan eh dan sebelum kita bincang lagi kita kupas lagi berkenaan dengan tata kelola ini saya juga nak sebut pasal tadi Encik Nazir cakap uh, saya memang tak ada apa jawatan tuan-tuan eh tadi dalam poster ada sebut saya mantan uh, ahli majlis tertinggi amno kalau awak taruh macam itu, nanti ramai orang, ada bukan ramailah, ada setengah pemimpin UMNO dekat atas tu nanti dikoyak. So saya memang mantan ahli majlis tertinggi UMNO. Saya bertanding, saya menang. In fact, masa saya bertanding, saya menang undi saya lebih tinggi daripada undi Zahid Hamidi. Betul. 2018, saya bertanding. Mereka tak bagi saya bertanding. Dia kata esok tak ada bertanding lah. Esok nanti presiden lantik balik. Eh, dia, tapi saya kata tak sedap lah. Kalau saya tak bertanding dalam politik kita kena bertanding. Saya kata. Eh. Ha? Dia kata lepas itu saya serah semula jawatan ketua penerangan. dia ha, orang banyak menipu pada apa ramai Dia kata oh saya kritik sebab saya tak jadi ketua penerangan lah nak jawatan. Eh saya yang serah semula jawatan ketua penerangan itu dalam whatsapp group dan dalam kepada majlis tertinggi sebab saya nak bertanding dan bila saya bertanding saya menang saya dapat 40 berapa din 43000 undi perwakilan eh antara yang tertinggi undi popular saya uh, setiap satu perwakilan mewakili 50 ahli amno macam itu eh tak salah saya 2018 Zaid Amidi bertanding dia dapat berapa undi belas-belas je eh So saya mungkin dapat undi dua kali ganda lebih tinggi daripada Zahid Masa saya bertanding Shalam pun Betul lah saya kalah Itu tempat kedua terburuk buat UMNO di Malaysia tuan-tuan eh Zahid hantar saya di Shalam bukan untuk menang <laughs> Dia hantar saya Shalam untuk Sebab kalau tuan-tuan tak percaya Bacalah suap khabar-suap khabar, -suap khabar. Dua minggu sebelum pilihan raya, apa penganalisa penganalisa cakap dalam sokongan Free Malaysia Today, Malaysia Mail, NST, saya. Dia kata kenapa hantar Hisham Jalil kat situ untuk dikorbankan? Sebab di situ adalah tempat kedua terhitam buat UMNO, satu Malaysia. Saya nak tanya tuan-tuan, di manakah tempat pertama terhitam buat UMNO, satu Malaysia tuan-tuan? Di Gombak. Di Gombak. Pada ketika itu, tempat pertama teh hitam buat UMNO adalah di Gombak, tempat kedua adalah di Shah Alam. Masa itu ditawarkan sebelum saya pergi Shah Alam, ditawarkan kepada 3 4 orang yang lain untuk bertanding di Shah Alam, betul? Ha, saksi hidup ada kat sini. Saya dengar cerita mula-mula ditawarkan kepada siapa dan? Sabern... Ashraf Wajdi eh. Tak mau. <laughs> Mungkin takut. Ashraf boleh sahkan. Kedua ditawarkan tak salah saya pada Tengku Zafrul ke apa ha, Tengku Zafrul boleh sahkan lah Kalau betul ke tak betul Ini saya dengar cerita dia pun tak nak ha, Ditawarkan kepada KJ KJ pun tak nak Lepas sekali pergi Singapura Lepas sekali dia bagi saya ha, Saya pun tak apalah Saya ikut arahan lah Saya pergi kat sana ha, Ada orang sebelum saya Seminggu sebelum saya pergi bertanding Dia cakap apa Dia kata awak dapat kawasan mana saya kata P108 Sya'alam si Dia kata tak apalah Awak pergi sana Awak pergi dekat SPR Awak sign aje borang dia le tu Lepas tu awak buat macam ni <tuk> <tuk> Ambil doa <tuk> Tak ada tengkuk or something Tapi tuan-tuan tak apalah Kita pergi aje lah ya Itu asam garam lah Kita tak boleh nak pilih-pilih kawasan dekat situ Dan uh, memang betul saya tak ada jawatan sekarang dulu masa lepas PRU 18 pun kita bertanding kita kita berjuang eh. kita tak ada apa-apa jawatan. Dan uh, sebenarnya kalau saya nak jawatan, saya bertanding dan menang. Majlis tertinggi, bukan senang tuan-tuan. Eh? Nak menang majlis tertinggi UMNO. Kalau saya nak jawatan dalam kerajaan, eh? apa yang saya buat masa saya menang tuan-tuan? Ha. Saya jilat, saya jilat. <laughs> Tapi saya tak jilat. Ada orang, dia korbankan dia punya prinsip. Dia korbankan dia punya perjuangan tuan-tuan eh? Dia jilat aje lah Dia tak kira lah Sampai dia cium mulut tuan-tuan eh? ha, Saya tak boleh macam tu Kalau kita ni nak jawatan Nak jawatan lah Tapi jangan sampai menjilat dan korbankan pendirian kita Betul? Ha, ini menjilat tuan-tuan eh? Dia menjilat pula Dengan orang yang dulu mengata Ada Tadi saya dapat whatsapp Whatsapp Separuh daripada akar-akar umbi amno Original punya Separuh lagi daripada orang-orang amdab -orang Amno sekarang ada dua tuan-tuan eh? Satu akar umbi original ha, Yang ramai yang whatsapp saya bila saya float aja Hantar whatsapp kepada mereka kata saya ada ceramah Dengan pas pada malam ini Yang akar umbi amno original punya, semua hantar mesej pada saya macam ni tuan-tuan semua bagus, bagus, terbaik, terbaik. Sebab mereka serasi dengan PAS, betul. Masa Muafakat Nasional dulu ingat. Ha, tapi yang Ahdap um ini semua cakap macam mana? Dia hantar mesej. Dia kata buat apa pergi ceramah dengan orang PAS ni? Orang PAS dulu banyak kutuk Ahdop, banyak kutuk kita. Saya pun jawab. Saya kata, kita pun banyak kutuk orang PAS juga dulu. So biasalah awa kutuk dia dia kutuk kita kita dalam politik tapi kita sama-sama tuan-tuan eh ah, boleh lagi masih boleh bergaduh serasi macam adik-beradik bergaduh-gaduh tapi lama-lama cari-cari bulu ayam boleh sambung tapi sebenarnya siapa yang mengutuk Anwar yang mengutuk kita saya bagi tahu dia orang ni ha yang mengutuk Anwar lebih teruk dulu siapa yang cakap sebelum PRU 14 Apabila mereka menang pilihan raya PRU14, mereka akan masukkan Zahid Hamidi dalam penjara. Siapa yang cakap, tuan-tuan? Siapa cakap? DAP. Yang hari ini, Zahid Hamidi yang orang DAP nak masukkan penjara ni. Sekarang duduk. <silence> duduk macam ni, tuan-tuan. Duduk cium. Ah, Zahid esok dia koyak lah. Zahid dia memang, kalau saya sebut je nama dia, dia akan koyak, tuan-tuan. Bila setiap kali saya buat statement, dia akan hantar 3 4 orang ahli majlis tertinggi untuk balon saya balik. <laughs> so orang lain buat statement tak kisah. Bila saya buat statement, ah 3 4 orang majlis tertinggi akan keluar statement esok. Tonton tengoklah. Ah dia sendiri akan buat ke tak buat saya tak tahu lah saya tak nabi. Macam itu hari eh. Ah tadi pun ada cerita. Tiba-tiba tak sebenarnya eh ada ahli majlis tertinggi Abno buat apa buat kenyataan dia kata nak terima balik orang-orang yang dipecat digantung. Okey saya faham mana datang benda ni. Sebab pada ketika itu dan sekarang ni Amno tengah buat mesyuarat-mesyuarat cawangan. Eh, daripada akaun B maka usul-usul daripada akaun B kata kita kena tarik kenapa lah kita buang dia orang-dia orang ini. Eh? Yang orang-orang yang Amno buang, orang-orang yang Amno pecat ni mereka ini bila keluar eh, banyak dia punya pengikut-pengikut Tapi yang duduk-duduk dalam amdab ini Bila mereka buat live Tiba-tiba sendu tu. <laughs> Kenapa sebab tu saya cakap Saya malas nak layan Orang-orang dalam amdab ni punya live Kan kalau layan Tiba-tiba setiap kali dia ada seorang itu Saya tak mau sebut nama dia Tuan-tuan pun tahu siapa Ada <laughs> kerja dia menjilat dia tuan-tuan eh? Dia menjilat lendir Sampai berlendir kepala otak ni eh? Tak tahu lah tuan-tuan eh? Kalau saya sebut nama yang nanti dia punya dia tinggi. Dia ni dia saya dah tahu lah strategi dia. Dia live dia kalau tengok sekali live dalam Facebook adalah 150 orang tengok eh macam itu. Tapi kalau dia nak naikkan live dia eh. Jadi live view tu jadi seribu Ada eh? letak nama saya kat situ Isham Jalil begini-begini-begini ah, Terus naik <laughs> Sebab nanti Adalah puak-puak yang apa ni Madanon ni aa, akan backing dia dekat situ tuan-tuan eh. Sebab tu saya malas nak layan sangat. Ah, tapi inilah cerita dia mereka ni tuan-tuan eh. Aa, itu yang dia buat. Balik-balik dia ini adalah orang-orang yang cuba untuk apa menghalang kita punya penyatuan tuan-tuan eh. Dulu tuan-tuan ingat 50 tahun lepas. 50 tahun lepas arwah Tun Razak cakap apa? Arwah Tuan Razak cakap Jika apa-apa jadi pada UMNO eh, Paslah yang Menjadi harapan Orang-orang Melayu So hari ini memang Sesuatu telah terjadi kepada UMNO tuan -tuan. UMNO yang original itu Nak dengan DAP ke Nak dengan kita ni dekat sini Dia nak dengan kita Sebab itu itu hari Di Kuala Kubu Baru Tuan-tuan eh, dapat 10 ribu undi mereka menang juga Pasal apa? Sebab orang UMNO tak keluar tuan -tuan. Ada satu penganalisa cakap Dia kata sokongan Melayu Kepada PHBN Di Kuala Kubu Baru Telah meningkat kepada 40% Dia kata Saya cakap pala otak dia tuan -tuan, eh? ha, Ini penganalisa otak dia pala lutut sebab saya cakap macam mana pula sokongan Melayu dapat 40% dekat situ. Kalau sokongan Melayu 40% di Kuala Kubu Baru, mustahil eh awak dapat 10,000 undi. Mustahil. Ha, dia orang ni matematik dia tak kira betul-betul tuan-tuan. Eh. Ha, itu pasal saya cakap eh tuan-tuan. So itulah dia pasal cerita yang apa ni yang dia kata dia nak suruh apa orang Ramadan masuk balik. Lepas itu Wartawan pun tulis dalam berita. FMT, Melim, Mail, NST. Sebut dalam itu tiga nama. Nombor satu, ini soal khabar ini pun nakal juga. ya. Dia tak sebut banyak nama pemimpin Dia sebut nama saya, nama Tan Sri Norma, dengan nama Khairi Jamaluddin. Betul? jadi dia main nama itu. Dia kata contohnya tiga ini, tiga ini, tiga ini. So ramailah pada hari tersebut, Wartawan-wartawan telefon saya Cakap macam mana ni Boleh nak masuk UMNO balik ke Nak masuk UMNO balik ke <laughs> So saya terus jawab Saya ni jenis straight to the point eh. Saya tak main-main Siapa yang pernah kerja dengan saya tahu eh. Saya kata saya tak nak Saya tak nak lah Saya tak ada pula nak main tarik tali ke apa Tidak eh, tuan -tuan, eh. Siapa yang pernah kerja dengan awak Kerja dengan saya lama awak tahu eh. Ha, saya terus bagi tahu wartawan saya kata selagi AMNO ini AMDAP dengan Zaid Amidi pergi menyokong DAP, saya takkan masuk balik AMDAP, tuan-tuan. Ha. Saya tak nak masuk. Ini bukan AMNO original, ini AMDAP. Macam saya cerita di Harakah Hutawi, kita nak AMNO yang dulu masa penubuhan AMNO selepas tu penubuhan PAS, AMNO semangat pada tahun 1946, bukan AMNO semangat 1940 apa? AMNO semangat 47, tuan-tuan. Ha, bukan. Selagi itu jadinya, kita tak boleh. Eh? Perjuangan asalnya itu telah lari. So, saya jawab begitu. Bila saya jawab begitu, tiga ha, empat orang yang lima juta tinggi pula cakap. Dia kata, oh memang kita pun tak nak awak. Oh, dah macam tu pula. Dia punya perangai ni macam orang gila talak. Betul, tuan-tuan? Dia gila-gila. Bila saya pergi berucap dekat satu tempat, dia marah. Ha, Syam Jalil tak boleh pergi dekat Bersatu. Tak boleh pergi dekat PAS. Tak boleh. Eh, awak yang pecat saya. Betul? Dah kalau kita kahwin, katakanlah. Dia ceraikan kita. Sekali ada orang minat kat kita, dia tak bagi. Tak boleh. <tuk> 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 dia dah ceraikan kita. Ada orang banyak minat kat kita. Nak masuk Minang, dia tak bagi. Tuan-tuan, ini gila-gila. Lepas tu dia kata dia nak balik dengan kita pula tu lepas tu kita kata tak nak dia kata aku pun tak nak tak ingin pula dah ha macam itu pula dah cerita ni tuan-tuan eh